كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونيات بعدد كل
Okay, alhamdulillah. Seterusnya insya-Allah kita kongsikan ya. Surah Ali Imran bermula daripada ayat 96 hingga 100. Muka surat 62 dengan maqam ataupun tarannum Husaini, Soba dan juga Hijaz. Baik, pada kali ini Ahmad Asyraf, Abangah, Arifah, Mak Azfar, Adirah, ibu ada bersama kita. Baik, Kak Long, Athirah dan juga Abrar tak dapat bersama kita kerana ketentuan ya pembelajaran. Baik, yang bersama dengan kami ini pakat-pakat kongsikan, share dengan rakan-rakan kita yang lain. Okey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم كيف ترنم حسيني إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. Ulang lagi, satu, dua, mula. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. Okay, cuba kita sambung. وهدى للعالمين. Okay, sambung kali. Satu, dua, mula. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. أول بيت وضع للناس
ببكة مباركا وهدى للعالمين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Okay, satu, dua, mula. Inna awwal baytin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Okay, satu, dua, mula. وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا. Okay, ni jawab Kurdi eh. وَمَنْ satu, dua, mula. وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا. Husaini, tapi jangan pergi ke Nahwan. Faham tak? Ha. Okay, ulang balik. Tak ingat lah. Okay, satu, dua, mula. Inna awwala baytin wudi'a Inna awwala baytin
sambung Soba. Soba abang, cuba sambung. Walillahi. Kana amina. Walillahi. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Okay, sama-sama semua. Satu, dua, mula. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. كيف يموتوا؟ ولله على الناس حج البيت من استطاع Arifah. Mai mai. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Mana dia ni? Okey, semua sekali. Satu, dua, mula. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Okay, satu, dua, mula. ومن كفر فإن الله غني عن وَمَنْ ke mana? Ni. Ni. Ha. وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله. Okay, satu, dua, mula. قل يا
Satu, dua, mula. Qul ya والله شهيد على ما تعملون. Naik yang tinggi ke? Okay, satu, dua, mula. والله شهيد. Nak terus tinggi. Wallahu syahidun ala ma ta'malun. Boleh juga. Tapi sebab kita nak matikan di situ, sebab kita nak buat lagu lain pula. Okay. والله شهيد على ما تعملون. Satu, dua, mula. Cuba. Qul ya. Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillah. Wallahu shahid ala ma ta'amalun. Okay, Ahmad, cuba. Qul ya ta'malun. Buat habis. Wallahu syahidun ala ma ta'malun. Kita sambung Hijaz. Qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwaja. Satu, dua, mula. Qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha
Satu, dua, mula. Qul ya nafas dulu. Qul ya ahlal kitab lima tasudduna sabilillah. Betul lah. Tak berhenti. Suara tu bunyi suara takut-takut. Suara takut-takut salah. Qul ya lepas. Lepas tu. Qul ya ahlal kitab lima tasuddu. Belok ni. Sekali lagi. Tak nampak jauh. Qul ya paling fokus. Okey, Arifah. Sekali di rumah. Satu, dua, mula. Qul ya ahlal kitab lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha. من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء. Satu, dua, mula. من آمن تبغونها عوجا
وما الله بغافل عما تعملون وما الله بغافل عما تعملون. Okay, Athirah. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ Sini. وَمَا اللَّهُ Mana? Tak jumpa ni. وَمَا اللَّهُ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Okay, kita ulang balik. قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَاب. Okay, satu, dua, mula. قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ مَنْ آمَنَ تَبْغُونَهَا عِوَجًا من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. Oh, gaya dah mahal ni. Dah hari gaya ni. Ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u fariqan من الذين أوتوا الكتاب. Sama-sama, eh? Satu, dua, mula. Kolah. Okey, Ahmad cuba. Ya. Cuba jalan naik kuat-kuat dia. Tapi jawablah. Ha. Asyraf, cuba. Ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u fariqan minalladzina utu
الكتاب. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب. Satu, dua, mula. Ya ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqan minalladhina إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. Satu, dua, mula. Hijaz. Ya. Qul ya ahlal kitab lima tasudduna an sabilillahi man sama-sama. Satu, ni sini, dua, mula.
Ya. Cepatlah. Satu, dua, mula. Ya. Tak nak macam tu. Aman? Aman, ha. Okay, semua sekali. Ya ayuhal. Satu, dua, mula. Ya ayuhalladzina amanu bolah masa abang ah kategori dewasa eh. Qul ya ahlal kitab. Ah mic kid eh. Cuba. Mic bang sebab. Mic kid tu. Atas. Qul ya ahlal kitab. ما تصدون قل يا أهل الكتاب لما تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم
إيمانكم كافرين صدق الله العظيم. Okay, alhamdulillah selesai tiga taranum Husaini, Soba dan juga Hijaz. InsyaAllah. Terima kasih semua yang bersama dengan kami. Jangan lupa kongsi-kongsikan. Dan jangan lupa kita akan jumpa lagi pada episod ataupun pada pertemuan yang akan datang. Ya. Ya Nabi Salam Alaika. Ya Rasul Salam. Ya Habibu Salam Alaika Salawatullah Alaika Sallallahu Sallallahu Ala Muhammad ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.